沙巴看守首长纳杜斯里沙菲义对于沙巴高庭的裁决表示欢迎。他认为法庭是根据州宪法和捍卫州元首的机制作出裁决，合情、合理、合法。而这项裁决也为他摆脱了首长拥有解散议会绝对权力的质疑。接下来，民进党将会全力奋战，为九月的闪电大选冲刺。Kerana itu termaktub dalam perundangan negeri Sabah bahawa hak menentukan nak membubarkan dewan itu bukan terletak kepada saya, bukan terletak kepada mana-mana pihak. Ia ialah merupakan kuasa mutlak Tuhan Yang Terutama. Ya, kita boleh menasihatkan, kita boleh bagi pandangan, kita boleh memohon, tapi yang menentukannya ialah Tuhan Yang Terutama. Dan Tuhan Yang Terutama pun dah tanda tangan, dah pun kita wartakan. Lepas itu Suruhanjaya Pilihan Raya pun dah read.dikeluarkan dan dah diumumkan tarikh dia。沙菲义今早为石邦加广场主持动土礼后，向媒体透露，沙巴州政府过去两年来操作稳定，但是有心人利用金钱和权力干扰州政府的运作。不过，随着反对阵营挑战失败，民进党将奋战州选，还政于民，杜绝跳槽歪风。至于选区的分配方面，目前已经进入最后阶段，民进党将尽快做出最后决定，公布候选人。